Jadi sudah tidak boleh diulas di kedua-dua pihak lah. Cuma ada pihak saya atau pihak yang menuduh saya. Dewan Raya itu tukang tuduh saja, tapi yang menuduh orang lain. Perguruan saya diketuai oleh Datuk Syarudin Ali, Saudara Wan Rahimi dan 5 orang lagi lah. Saya dapat tawaran daripada berpuluh-puluh peguam untuk mewakili saya dalam kes ini. Alhamdulillah pagi ini Datuk Syarudin Ali lead counsel sebelah saya untuk pembelaan. Kes ini akan disebut lagi untuk penyerahan pertukaran dokumen pada 4 Oktober. Dan saya dikat jamin RM5,000 setiap kes, setiap tuduhan. Jadi dua tuduhan RM10,000 dengan penjamin yang berbeza. Ya, alhamdulillah lah, Oktober kan tau. Dah lah masuk PRN tu. Tapi tujuan mereka ialah untuk menjejaskan peluang saya dalam PRN. Saya yakin dengan pendakwaan ini, rakyat Malaysia memahami tujuan mereka, hasrat sebenar mereka. Disegerakan pendakwaan kata saya ni dengan 3 hari siasatan saja. Saya diambil tadi jam 3 pagi tanpa sebarang notis. Saya hanya mengetahui saya didakwa itu melalui media berita harian online. Dan saya bersedia untuk menghadapi kes ini. Dan saya dah maklum kepada beberapa pihak bahawa saya akan hadir ke mahkamah pada pagi ini. Tapi mereka tetap nak buat tangkapan pada jam 3 pagi di apartmen yang saya diambillah di Kuala Lumpur. Alhamdulillah saya beri kerjasama sepenuhnya daripada awal proses ini berjalan kepada siasatan. Dan di waktu tangkapan itu ada siasatan kes lagi yang berkaitan dengan satu ucapan di tempat lain pula. Nampaknya di Malaysia ni tak boleh cakap apa tuan-tuan. Kalau di medan politik, biasanya orang selesaikan masalah politik di medan politik memberikan hujah balas kepada argumen atau ucapan ataupun hujahan kita. Tetapi di Malaysia pada hari ini, kerana kita ada kerajaan yang takut, dia guna polis untuk tahan ataupun sekat ucapan-ucapan kita. Nampaknya ahli-ahli politik ini telah bangkrut menggunakan pihak kuasa untuk menyekat kemarahan rakyat. Saya harap ini adalah satu petunjuk ataupun petanda bahawa mereka sebenarnya sedang ketakutan. Dan segala aparatus negara, agensi-agensi awam akan digunakan untuk menyekat perkembangan kehangatan rakyat ni. Saya harap yang akan datang ni, 6 negeri itu akan dapat dimenangi oleh Perikatan Nasional. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you.